Budak-budak <tuh> alah -budak eh apa ni? <tuh> siapa lagi? ni? Sapa lagi? Budak-budak sapa lagi tu? Makan. Makan mana? Baru balik makanlah. Oh. Ha. <tuh> Toko. <tuh> السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا <applause> وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا اللهم يسر ولا تعسر رب تمم بالخير اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقنا توفيق الصالحين، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلًا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلًا. <applause> إن شاء الله كتاب مبالي، كتاب عُمدة السالك وعدة الناسك، يعني عليه الإمام ابن النقيب المصري، رحمه الله سبحانه وتعالى، ونفعنا الله بعلومه في الدارين آمين. kita masuk dalam perbahasan baru iaitu bab tayammum. Bab pada membincangkan berkenaan dengan tayammum. Ha bab tayammum ai bab bayan tayammum. <coughs> perkataan bayan dihadaf kerana dapat difaham. Apabila kita kata bab tayammum maksudnya bab ni ingin menjelaskan tayammum. Ha, <coughs> jadi dihadaf kerana ikhtisar. ha, <coughs> dan kerana perkataan bayan dapat difahami dengan ucapan tersebut walaupun tidak dijelaskan perkataan bayan. Ha jadi apabila kita kata bab tayammum kita akan dapat faham bahawa senyebab ini adalah bab eh, untuk menjelaskan membincangkan berkenaan dengan tayammum. Situ terdah. Uh, dia tayammum uh, biasanya ulama fiqah dia akan apabila masuk dalam sesu sesuatu bab dia akan bincang makna bagi kalimah tersebut pada penggunaan lugah dan makna dia pada penggunaan istilah penggunaan lugah maksudnya penggunaan dalam bahasa Arab nah, sebab kadang-kadang ataupun kebiasaan kadang-kadang kebiasaan penggunaan ataupun makna dalam lugah dia ada kaitan ataupun ada munasabah ataupun makna pada istilah ada munasabah dengan makna pada pada lugah tapi kadang-kadang ada juga orang yang tidak ada munasabah. Ha, baik. Dia tayamum dalam bahasa Arab dengan makna qasak. Ha, tayamum. Tayamum dengan makna benda qasak. <coughs> Sebab itulah orang Arab kata lagu mana tayamum fulan dengan makna qasat fulan. Aku tayamum kepada si fulan dengan makna aku qasak, aku tuju kepada si fulan. Manakala mengikut istilah syarak, tayamum adalah mashul wajhi wal yadain Biturabin tahur biniyah. Maksudnya menyapu muka. Dan dua tangan. Uh, dengan tanah yang uh, yang dapat menyucikan. Dengan niat. okay, <tuh> itu makna tayamum mengikut istilah ulama. Tayamum adalah suatu yang disyariatkan dalam agama kita. Tapi dengan syarat-syarat tertentu. Uh, dia panggil suatu yang disyariatkan. Yang mana pengsyariatan tayamum dengan sabit dengan dalil daripada al-Quran, sabit dengan dalil daripada hadis dan sabit dalil dengan ijma' ulama. Baik. Nah, dia ada hukum yang sabit dengan al-Quran, ada hukum sabit dengan dia dengan sunnah. Dan ada hukum yang sabit dengan ijma' ulama. Tayamum uh, disyariatkan uh, dan sabit pengsyariatan tayamum dengan dalil daripada al-Quran dengan dalil daripada as-sunnah dan dengan dalil ijma' ulama. Baik. Uh, Al-Quran jelas ayat hak yang cukup masyhur fa illam tajidu ma'an fa tayammamu. Manakala as-sunnah banyak hadis. Antaranya hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli diberi kepada aku lima perkara yang mana lima perkara ini tidak diberikan kepada Oh, orang yang selain daripada aku umat-umat sebelum ni tidak diberikan antaranya adalah waju'ilat liyal arbu masjidan wa tahura dan dijadikan kepada aku masjid uh, bumi itu sebagai tempat sujuk dan tahur alat yang boleh digunakan untuk buat bersuci <coughs> okey katanya wa syurutut tayammum thalathah syarat-syarat tayammum ada ada tiga. Syarat tayammum ada tiga. Jadi tayamum dia ada syarat dia. Ada. Waktu ada. Ada. Syarat tayamum ada tiga. Dia syarat. Uh, dia lain daripada rukun. Rukun adalah mahiyah bagi sesuatu. Mahiyah ni maksudnya hakikat juzuk bagi sesuatu. tu rukun. Syarat ni dia tidak termasuk dalam hakikat bagi sesuatu. Tapi benda ni perlu dia ada. Untuk menghasilkan sesuatu. Ha, mesti kena ada benda ni. Ha, kita cari rengkah lah. Hmm. Ha, <tuh> ataupun kalau dalam bahasa Arab dipanggil ma yatawaqqafu alayhi sihhatu barang yang terhenti di atasnya oleh sos sesuatu tapi walaisa juz'a minhu tetapi dia bukankah juz' daripada sesuatu itu dia bukan juzu daripada sesuatu contoh kita kata bersuci mengambil wudu bagi orang, -orang yang berhadas ia menjadi syarat sah sembahyang Berwuduk ia bukan juzuk bagi sembahyang. Dia juzuk bagi sembahyang takbiratul ihram, baca Fatihah, rakaat i'tidal itu dipanggil juzuk bagi sembahyang. Tetapi kalau kita tidak buat berwuduk atau kita tidak berwuduk maka tidak sah sembahyang kita. Baik. Ha, itu syarat tayamum. Syarat tayamum di sini dengan makna syarat sah tayamum. Syarat sah tayamum ada tiga. Ahaduha. Satunya, satu daripada tiga hak yang pertama ayyaqa'a ba'da dukhulil waqti. Bahawa mesti berlakulah tayamum itu selepas daripada masuk waktu. Mesti kena tayamum selepas daripada masuk waktu. Okey, kita ada sembahyang fardu dan ada kita ada sembahyang sunat. Ada sembahyang fardu, ada sembahyang sunat. Sembahyang fardu yang mempunyai waktu mesti kena masuk waktu dulu. Begitu kat sembahyang sunat, hak yang mu'akad. Sembahyang sunat apa dia? Mu'akad. Yang mempunyai waktu mesti kena masuk waktu dulu. Baik sembahyang jenazah ada waktu dia. Bila kau masuk waktu sembahyang jenazah setelah daripada dimandikan. Jadi kalau kita nak bertayamum kerana untuk sembahyang jenazah masuk waktu tayamum adalah setelah daripada dimandikan. Kerana jenazah tidak boleh kita sembahyang sebelum daripada dimandikan. Masuk waktu bagi sembahyang yang tertinggal adalah setelah daripada kita ingat. Bila kita ingat, Ha, kita ingat, oh aku ada tinggal semayang. Maka masuk waktu dia. Maksud, waktu dia. Baik. <coughs> Jadi, mesti kena jatuh selepas daripada masuk waktu. Mesti kena tayamum selepas daripada masuk waktu. Jadi, kalau belum lagi masuk waktu, tiba-tiba tayamum, maka tidak sah. Okey, nampak? Katakanlah Zohor pukul satu setengah. Mula masuk Zohor. Lain ini tak apa satu setengah. Kita contoh je. Okey, kita tak pukul satu. Jadi, siapa tak pukul satu? Tengok siapa? Tak apa, pukul satu tak? Ha, apa. Okey, ketuk pukul satu. Zohu. Ketuk pukul satu ha? lah. Ha. jangan balas pula. Dok, pukul satu, pukul dua belah, oh. lima puluh Kita buat contoh je ni. Ha. Dua-dua kira tu imang eh. Okey. Jadi katakanlah Zohu pukul satu. Zohu pukul satu. contoh. Jadi dia nak semayang Zohu, air tak ada. Maka dia kena tayamu. Maka mesti dia tayamu setelah daripada pukul 1. Soal ah, Tok Bila Bang Kedok tu nombor 2. Nah, sebab dia bukan kira Tok Bila Bang Kedok. Okey. Kalau Tok Bila Bang sebelum daripada masuk waktu tu, tak jadi kau. <coughs> nah, Tok Bila Bang buat. sebab silap tengok jam. Baloh dengan bini. <laughs> silap tengok jam terus pergi majik. Contoh. Tok nah, Dang masuk waktunya bahan tau. Pukul 12.30 nya bang tau. Oh, kita tengok orang bang dah pakai. Dah, dah. Bukan dia kira bang. Dia kira benda masuk waktu. Kalau tu bila bang lewat pun, yang penting masuk waktu. Okey. Jadi pun bila masuk waktu, <coughs> kita bertayamu, maka boleh baru sah tayamum tersebut. Kalau sebelum dia masuk waktu, tak sah. Sebab dia. Sebab dia tidak sah Tayamum sebelum daripada masuk waktu. Okey, kerana tayamum ni adalah taharah darurah nama dia. Taharah ketika darurah, ketika tidak ada air kenapa okay, maka tidak ada darurah tengok tidak ada darurah sebelum daripada masuk waktu adakah sebelum daripada masuk waktu wajib kita sembahyang sebab wajib sembahyang adalah masuk waktu aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqil lay hendaklah kamu mendirikan sembahyang aqimis salata liduluki syams ketika mana ketika gelincir matahari gelincir matahari dipanggil sebab wajibnya sembahyang sebelum menggelincir matahari maka tidak lagi wajib atas kita sembahyang. Okey boleh faham? Tayamum adalah taharah darurah. Ia menjadi pengganti kepada wudu bagi masalah wudu ataupun menjadi pengganti kepada mandi mandi wajib. Taharah darurah. Sebab itulah kalau ada air boleh tak kita nak tayamum? Tidak boleh. Kalau kita boleh guna air, boleh tak kita nak tayamum? Tak boleh. Asalnya adalah air. Ketika tak ada air, ataupun ketika tak boleh guna air, barulah tayamu. Okey, nampak kan? Sebab tu dipanggil taharah darurah. Maka tidak ada darurah sebelum daripada masuk waktu. Darurah ketika masuk waktu baru darurah. Sebab sebelum daripada masuk waktu tidak ada kewajipan sembahyang atas kita. Faham? Jangan jangan faham kata. Pak faham oleh perkataan tau. Tak kau silap faham. Tidak ada kewajipan sembahyang tu atas kita. Maksudnya tak wajib lagi kita sembahyang. Bukan tak ada kewajipan sembahyang setiap orang Islam memang mesti kena sembahyang. <laughs> Jadi maksudnya tidak lagi diwajibkan kepada kita sembahyang fardu Zuhur sebelum daripada masuk waktu sebab Allah Taala katakan aqimi ssalata liduluki syamsi. Hendaklah kamu mendirikan sembahyang ketika gelincir matahari. Sebab telah sebab wajib sembahyang adalah apabila gelincir matahari. Sebelum gelincir matahari belum lagi wajib sembahyang Zuhur atas diri kita. Apabila tidak wajib lagi sembahyang Zuhur di atas diri kita, kenapa kau terus kita nak bertayamum? Sebab telah dalam mazhab Imam Syafi'i tidak boleh tayamum sebelum daripada selepas sebelum daripada masuk waktu dan pandangan ini bukan pandangan mazhab Imam Syafi'i saja, bukan pandangan ini ada pandangan majoriti ulama fiqh. Tapi ada pandangan sebahagian daripada ulama fiqh mengatakan tayamum sah sebelum daripada masuk waktu. Tapi dalam masalah hal ibadat kita kena ingat Hak yang paling penting kita kena mengambil langkah ihtiyat supaya kita keluar daripada khilaf dan agar ibadat kita dihukumkan sah oleh sekalian ulama. Baik. Katanya ayyaqa ba'da dukhulil waqti in kana li fardhin aw li nafqin li naflin muaqqat. Sekiranya adalah tayammum itu untuk sembahyang fardu ataupun untuk fardu, untuk fardu, untuk fardu. Hmm. Fardu ni mungkin kita letak sembahyang pun mas boleh. Tawaf pun boleh. Ha, sebab fardu perkataan yang lebih umum daripada solat. Untuk solat fardu. Ha. Hmm. Au li naflin muaqqat ataupun untuk sembahyang sunat yang mempunyai waktu. Kita sembahyang sunat ada sembahyang sunat yang mempunyai waktu dan ada sembahyang sunat yang mempunyai sebab dan ada sembahyang sunat mutlak. Sembahyang sunat mutlak tak ada masalah sebab bila-bila masa saja. Ha, sembahyang sunat yang mempunyai waktu sebagai contoh semayam sunat duha sebagai contoh semayam sunat dua hari raya ha, walaupun ha, semayam sunat dua hari raya ni uh, ayah semayam sunat dua hari raya semayam sunat duha semayam sunat rawatib mak ha, itu semua dipanggil semayam sunat yang mempunyai waktu katanya bal bahkan yajibu naqlu turabi fil waqti bahkan wajib memindahkan tanah dalam waktu eh ke kita baca dah Dok kabo langsung. Nah, ha? Boleh eh? Nah, ah, ha oh, <laughs> Asyuk macam macam, -macam doh. Okey, athani. <laughs> Susnya aje. Allah Rabbi. <laughs> macam sahabat Rasulullah eh. Dok wani nak kata benda. <laughs> Mereka tu Duliadah seorang aje. <laughs> Ketika Rasul sembahyang dua kan? orang kah. Aisnya aje. Mereka Duliadah seorang aje. Hmm. Athani yang kedua. Hmm. Okey syarat yang kedua adalah an yakuna bi turabin tahirin khalisin mutlaqin lahu ghubar. Mesti adalah an yakuna bahawa adalah tayammum saat itu bi turab dengan menggunakan tanah. Mesti kena menggunakan tanah. Jadi bermakna selain daripada tanah tidak dibolehkan. Batu, pasir, kayu, Gupu hal itu tidak dibolehkan. Mesti dengan tanah. Okey, tanah ha? Ha, ini pandangan mazhab syafi'i sama juga pandangan mazhab hambali. Ha. Namun di sana ada pandangan sebahagian daripada ulama fiqah mengatakan boleh guna selain daripada tanah. Ha, yang penting benda tu hak yang keluar daripada bumi. Benda hak yang ada pada permukaan bumi dibolehkan. Ha. Namun pandangan hak yang lebih berhati-hati adalah pandangan mazhab imam syafi'i pandangan Mazhab Imam Syafi'i adalah pandangan yang lebih berhati-hati. Sebab di sana ada hadis yang dikeluarkan uh, oleh Imam Muslim. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wujilat turbatuhalana qahura." Dijadikan turbahnya tanah. Tanah bumi itu sebagai alat penyuci untuk kita. Hadis riwayat Imam Muslim sebab itulah mazhab Imam Syafi'i, mazhab Hanbali berpandangan mesti dengan tanah. Selain daripada tanah tidak dibolehkan. Namun ada pandangan sebahagian daripada ulama <coughs> mengatakan boleh selain daripada tanah. Batu boleh, pasir pun boleh. Ha, baik, mazhab Imam Syafi'i mesti kena tanah. Selain daripada tanah tidak dibolehkan. Sebahagian ulama kata batu boleh. Selain daripada tanah boleh, batu ke. Tapi ada syarat-syarat dia lah. Ada syarat-syarat dia. Tanah tahir yang suci. Maksudnya kalau tanah yang mutanajis tidak dibolehkan. Nah, ambil tanah yang duduk kawasan tekak taki tanda. Taki tanda bocor, tubik semua. Air daripada taki tanda. Kuning tu. Ha, nah, jadi tanah campur dengan kuning. Contoh. Ha, nah, tanah campur dengan taik kambing. Taik lembu. Taik kubah. Nah, ha, itu tidak boleh. Ha, nah, sebab tanah tersebut bercampur dengan najis. Tanah mutanajis tidak dibolehkan. Ha, nah, suci. Khadisin. Khalis ni maksudnya tidak ada campuran dengan benda yang lain. Kalau campur dengan tepung. Campur dengan ikhlas kan ikhlas maknanya kena hati kita hanya bersih untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Khalis ni maksudnya dibersih. Maksud bersih di sini adalah tidak ada campuran perkara yang lain. Itu maksud khalis. Kalau campur dengan gandum, campur dengan bedok. Ha kita simpan dah untuk benda um, ha untuk tayarung ha letak atas tu. Ha tu tepi Acu nak tayamung, saburi pergi ambil bedak tak atas tanah. Saburi. Ha, yang main bedak tak atas tanah. Allah, kita nak tayamung yang kita bedak atas tanah. Yang kucar, kucar, kucar. Buat kita tak saburi? Tak. Boleh buat? <coughs> buat sekali. <coughs> Okey. Jadi tak bolehlah kita nak tayamung dengan tanah tersebut sebab tidak khalis. Tanah hak yang mutlak. Mutlak ni maksudnya mutlak. Maksudnya, tanah tersebut bukanlah tanah musta'mal. Ha, tanah bukan tanah musta'mal. Kan kita ada air mutlak, tanah hak mutlak. Nah, ha, bukan tanah hak yang musta'mal. Nah, ha, kalau tanah hak telah digunakan, tak boleh. Ya? Hmm. Ha, orang guna dah duduk muka orang. Oh, mana banyak orang. Oh, tayang muka, ambil sini. Muka mu minyak kejap, aku nak tayamu muka. Eh. Tak apa di muka orang, ambil tok di muka kita pula. Ha, itu tak boleh. Nah, ha, sebab dia bukan mutlak. Lahu gubar. Yang mana tanah tersebut mempunyai debu. Sebab itulah kalau tanah yang lembab, tanah yang dibasahi dengan air, tidak boleh untuk bertayamum. Kerana tidak ada mengubar, tidak ada debu. Nah, ha, dalam masalah ini memang mazhab Imam Syafi'i uh, uh, memang terlalu berhati-hati dalam masalah ini. Ha, sebab itulah <coughs> mazhab Imam Syafi'i dalam masalah ini memang uh, lebih berhati-hatilah alat yang digunakan untuk bertayamum. Nah, namun memang ada pandangan sebahagian ulama mengatakan bahwasanya Uh, tayammum uh, dengan di atas batu tak ada masalah walaupun tak ada benda pun ini batu tapak ha uh, tepuk batu tak tak tepuk je. tak ada benda pun tak ada benda tak ada masalah ha uh, tetapi pandangan mazhab Imam Syafi'i sebenarnya uh, kalau kita tengok memang kuatlah uh, sebab kalau kita tengok dalam hadis kata Rasulullah wujilat turbatuha tahur dijadikan tanahnya sebagai alat penyuci tanah ni sebagai alat penyuci alaq tahur alaq okey boleh faham alaq jadi apabila kata alaq apa yang ditutup kepada kita adalah sapu jadi kalau tak ada benda di atas tanah maka tidak ada alaq yang kita guna untuk sapu okey nampak sebab mesti kena ada benda barulah dinamakan sebagai alaq okey boleh nampak kan kan kita ada wudu apa ni wudu air yang digunakan untuk berwudu kalau wudu makna berwuduk. Kalau wudu air yang digunakan untuk berwuduk. Tuhur bersuci. Tuhur alat yang digunakan untuk bersuci. Jadi mesti kena ada alat. Jadi apabila ada alat, mesti kena ada benda di tangan. Kalau kosong, tak ada benda. Maka tak ada benda di tangan. Okey, itu antara uh, benda cara memahami dalil. Sehingga kan dalam mazhab Imam Syafi'i menetapkan tanah yang mempunyai debu. Okey, boleh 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 faham kan? Dia bukanlah mesti Apabila kita bertayamun ni Muka kita mesti kena berdebu nampak Bukan Yang penting di tangan kita ada kesan-kesan debu Masa kita sapu Walaupun tak nampak di debu muka kita Yang penting kita sapu di muka Sudah memadai Bukan tak comel Khilaful awda Kalau sekanya penuh debu di muka Tak comel Yang paling comel Kita kena takhfifkan Debu yang ada pada Tangan Okey boleh faham kau nak pergi penuh muka, tak payah. Siapa? Ambil, ambil cetong tu. Buuh, ha, ha, tu memang ha, penuh sungguh. Ha. Kau nak pergi penuh muka? Baik. Oh, dok, rata di sini. Ha. Top laka cerah mata. Ha. Top laka. Ha, ha tu mula nak nampak. <coughs> Katanya, walau birubari ramlin. Walaupun, dengan menggunakan rubar. Rubar ni debu ramlin. Benda debu pasir ha, Pasir, debu pasir Maksud benda debu pasir Debu yang ada pada pasir Kadang-kadang pasir itu capur dengan debu Jadi kalau kita Tepuk saat itu, lekat debu pasir Di tangan kita ha, Dia ada pasir yang capur dengan seluk okay. Ada debu di tangan kita Maka boleh kita guna uh, Debu tersebut ha, Sebabnya dengan pasir tak boleh Tapi debu ada di pasir Boleh lah Okey, sebab kita nak dia nak debu. Sebab itulah kalau dinding berdebu. Yang mana debu yang ada pada dinding adalah debu tanah, maka dibolehkan. Debu yang ada pada baju. Yang mana debu ada pada baju tu debu tanah. Boleh tak debu tanah ada pada baju? Boleh. Tak ada masalah, boleh. Dan bagaimana debu tanah ada pada baju? <coughs> Contoh kita musim kemarah. Jadi kalau musim kemarah, pastinya <coughs> debu, berdebu sekali kan. Naik motor. Sobri duduk depan. Lepas tu, siapa? Zul duduk belakang. Nah, siapa pergi buat kain ada? Zul duduk belakang, dia pun olor kaki rapat jalan. Lalu kok jalan tu nak pergi, jalan kereta api. Orang duduk belakang mana? Ni. Bertabu kali. Oh. Tak ada air pula, main pegang baju muka, kejap. Tepuk di baju, boleh tak ada masalah. bahang di, benda? Mutu motor pun apa, saya, dia panggil? Uh, ha? Side bank? Side bank. Side bank ke panggil Dah ingat dah eh. Lama dah cara butuh. Tak kira Boleh ada masalah. Bahang tu debu di tayar kereta tu. Oh, takut-takut ada langgar najis apa. Eh, tak apa. Sebab tak yakin najis. Tidak dihukumkan najis. Okay, boleh faham. Faham lah. Eh? Uh. tapi jangan bahang debu bawah pondok sami. Takut kecil situ. Nah, uh. <tuk> Guga je tu. Tak ada. Tak ada. Guga je. <aja. tuk> <tuk> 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 Allah Rabbi. Saya nakuk nak orang ni. Walau bihubari ramlin. Dan walaupun dengan debu raml pasir. Katanya, La ramlin mutamahid. Tidaklah pasir hak yang tuli. Maksudnya, pasir hak yang tak ada campuran langsung. Ha, kalau pasir tak ada campuran langsung dengan debu, tu tak boleh wala bi turabin mukhtaliqin bi daqiqin wa nahwi dan tidak juga dengan tanah yang bercampur dengan daqiq tepung dan seumpamanya tepung bedak ha, kita kata alat solek ha, contoh ha, masuklah ke ha, tu seumpamanya sebenarnya ni dia nak cerita berkenaan dengan muhtarazat ha, apabila dia mesti khalis jadi bermakna kalau yang bercampur tak boleh ya? wala bijissin bijassin ibu dia baca dua Jis, jas. Boleh baca dua. Eh? Dan tidak juga dengan jas. Jas ni semi, semi putih. Oh, kapur. Oh. Ha, tak boleh. Wasahaqati khazaf. Maksud dia. Sahakah. Sahakah ni maksudnya uh, benda benda hak yang hancur atau benda hak yang lumat daripada khazaf. Khazaf ni Bekah uh, bekas tembikar. Hak yang kita buat Uh, daripada tanah tahu tembikai mi bukan tembi tembikai tembikar ke orang panggil eh bukan ter te dia orang panggil orang kata kan sebut ter ter gane aja dia hmm Bagaimana? betul tak ha oh, ikutlah badi tak takut nak sebut takut salah lagi eh? <laughs> ha ah bekas yang ah oh. <laughs> bekas yang diperbuat daripada tanah liat ah ya? atau tu Sebab dia apabila buat bekah, maka dia bertukar daripada tanah kepada bekah. Ha. Jadi tak ada debu eh. Ni pun kikih, kikih, kikih. Tumbuk, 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 tumbuk. Ada debu Boleh tak? Tak boleh. Ha, tu makna dia. Tu makna sahaqah khazaf. Tu makna dia. Hmm. <coughs> hmm. Begitu juga tidak boleh juga wa musta'mal. Ha, hmm. dengan Uh, gubar hak yang musta'mal ataupun dengan tanah hak yang musta'mal. Hmm. musta'mal maksudnya hak yang diguna. Ha hmm. kan air ada hak yang musta'mal begitu tanah ada hak yang musta'mal. Okey. Tanah musta'mal kuati mulai wa huwa ma 'ala al-'udwi aw ma minhu. Ha ni. Hak yang musta'mal. Tanah musta'mal adalah barang yang ada di atas anggota. Boleh? Barang yang ada di atas anggota hak yang ada di atas anggota setelah daripada kita guna au matana thara anhu ataupun apa hak yang bedih berhambur daripada anggota. Kan masa kita sapu saat ni tu lekat di anggota, lepas tu dia jatuh semula. Okey, lekat di anggota lepas tu dia jatuh semula. Kalau dok kena anggota hak tu. Faham? Hak tu bukan. Dok kena lagi anggota, kita tepuk tangan. Tepuk. Pas ha, kita tepuk. Lepas tu masa kita kak saat ni jatuh kita akak jatuh kita nak sapu muka adakah hak tu mustaman tidak hak mustaman masa kita sapu muka hak yang ada di muka mustaman patu hak yang lekat di muka tiba-tiba jatuh semula okey kalau jatuh berguguran tapi belum lagi lekat di muka maka bukan mustaman tu berarti timo tu perkataan ma jadi sebab itulah kita kena faham bahawasanya apabila kita letak tanah di atas bekah katakanlah bekah sonik Wah ada sin ni rupanya. Duk cari lama dah. Kata wah ni tak ada ni ada sin ni rupanya. Okey. Okey kata bekas kita tak tanah uh, debu atas ni. Okey. Lepas tu ha uh, abang Fendi ha uh, dia tayammum sini. Lepas tu ada lagi Umezi pula. Lepas tu Ustaz Ami pula. Boleh ke tak? Boleh ke tak? Boleh. Sebab apa? Pak ni mustaqmal ke tak? Tak bukan mustaqmal. Mustaqmal dia. Yang pertama ma'al al-udhi, lepas tu yang keduanya ma Itu musta'mal. Tapi hak yang ma mesti setelah daripada kena pada anggota. Okey nampak kan? Asarif yang ketiga. Ha, syarat yang ketiga. Al-ajzu an isti'mal al lemah daripada guna air. Ha, maksud benda lemah tidak mampu untuk guna air. Ha, tidak mampu guna guna air. Ha, dia tidak mampu guna air. Dia terbahagi kepada dua. Ha, nanti akan datang dia akan cerita. Ha, yang pertamanya sebab tak ada air. Tak ada air mampu tak guna air. Tidak. Ataupun ada air tapi sakit mampu tak guna air. Tidak mampu. Okey itu al <tuh> ajzu an isti'malil ma. Tidak mampu ataupun lemah tidak mampu daripada menggunakan air. Tidak mampu untuk menggunakan air. Sekarang ni kita nak berwuduk dengan air. Tiba-tiba kita tidak mampu guna air kerana air tak ada ataupun kita sakit. Katanya fayatayamu mul'ajizu an isti'mali, maka bertayamum oleh orang hak yang tidak mampu menggunakan air. Orang yang tidak mampu guna air dia boleh tayamum. Jadi maksudnya, seorang tu kalau dia nak, nak, nak tayamum mesti kena ada sebab yang membolehkan dia bertayamum. Kalau tidak ada sebab yang membolehkan dia bertayamum, maka tidak jadi tayamum dia. Sebab yang membolehkan dia bertayamum ada dua. Yang pertamanya, tak ada air, faqdul ma. Tak ada air. Okey, faqdul ma haqiqatan. Sungguh, tak ada air sungguh. Yang keduanya, faqdul ma hukman. Ha, kita, kita, kita bagi tiga, kita bagi tiga. Yang pertamanya, faqdul ma haqiqatan. Tak ada air sungguh. Yang keduanya, faqdul ma hukman. Tak ada air pada hukum. Air ada, tapi air untuk digunakan ataupun air nak air hanya sekadar untuk minum je. Kita bermusafir. Kalau kita guna air ni untuk berwuduk tak ada dah air untuk kita minum. Ha kata guru ah. Faham? Ha, dia minum tak nak ganti. Ha, dah tak ada air kita minum tanah ada Ha? Air tak boleh. <tos Spanish> tak boleh ganti. Faham? Jadi air ada. Tetapi oleh kerana air kita akan guna untuk minum maka pada hukum dikirakan tiada. Okey itu dipanggil faqdul ma hukman. Yang ketiganya adalah <coughs> al-ajz an istimalil ma bimaradin. Maksudnya lemah tidak mampu untuk menggunakan air kerana sakit. Okey itu dipanggil sebab yang mengharuskan tayamum. masuk di bawah syarat yang ketiga. Ha jadi mesti orang, -orang yang nak bertayamum kena ada sebab yang membolehkan dia bertayamum. Okey habis wa yakunu dan adalah ia tayammum itu anil ahdathi kulliha daripada segala hadas kulliha kesemuanya maksud tayammum ha, dia boleh ganti ha, tayammum daripada bukan ganti silap bukan an ha, wa yakunu dan adalah tayammum itu daripada segala hadas sekeliangnya al ahdath jamak daripada hadas ha, dia sekurang-kurang jamak adalah tiga tapi ada juga dia panggil jamak ma fauqa al wahid lebih daripada satu. Ada juga. Ha, tapi ni jamak tiga. Sebab dia kira gini. Dia kira hadah terbagi kepada tiga. Ha, dia ada ulama kata hadah dua je. Ada ulama kata hadah tiga tak apalah. Ha, khidah lafzi je. Hadah tiga dipanggil hadah mana? Hadah kecil. Hadah pertengahan. Hadah besar. Ha, hadah kecil. Hadah pertengahan. Hadah besar. Okey boleh? Hadah kecil. Benda hadah kecil. Hadah kecil adalah Kecil. Begok. Ketuk. Bersentuh perempuan. Tanpa berlapik. Okey. Itu dipanggil hadah kecil. Hadah besar. Hadah besar adalah berjunub keluar mani. Bersetubuh. Hadah lebih besar. Hei. Nifas. Okey. Nampak kan? Hadah lebih. Lebih besar. Dia kira lebih besar kerana dia melihat kepada perkara yang diharamkan. Perkara yang diharamkan dengan sebab tidak ada wudhu, pak. Semayang, puasa menyentuh al-Quran membawa al-Quran tu perkara yang diharamkan dengan sebab berjunub ada enam yang pertamanya semayak sama sama pak saat ni cuma kena tambah dia lagi tambah berhenti dalam masjid lepas tu ha ha wa qira'atul quran bi quran membaca al-Quran dengan qasa al-Quran enam haram dengan sebab haid 10 tu Baca Quran dengan kosak Al-Quran. Okey, nak kan? Lepas tu yang ketujuh. Ya? Puasa. Ha? Puasa. Lagi? Tawah masuk dah. Tolak. Lagi? 9 Lalu dalam masjid kalau bimbang. Mengotori. Masjid. Lepas tu ada Bima bainas surati war rukbah. Mengambil keseronokan oleh suami barang yang di antara pusat dengan itu. Okey, tengok semakin banyak perkara yang diharamkan, maka semakin besar hadah tersebut. Faham? Jadi maksudnya, tayamum boleh tayamum daripada ganti ganti wudu, tayamum ganti mandi wajib kerana berjunub, tayamum ganti mandi wajib kerana haid dan nifas. Ha nah, tu nak kabar gitulah. Ha nah, bukan maksudnya tayamum ha, hanya untuk wuduk saja dah. Sama, tayamum untuk wuduk, dibolehkan tayamum untuk mandi wajib dibolehkan tayamum untuk mandi wajib kerana berjunub ataupun mandi wajib kerana haid dan nifas dibolehkan hmm. baik katanya wayastabihu bihil junub wal haid ma yastabihani bil ghusli dan harus dengannya dengan tayamum oleh orang yang berjunub dan orang yang haid barang yang harus keduanya dengan mandi Ha, hmm. jadi orang yang berjunub orang haid tak ada air. Maka, dia bertayamum. Maka, benda kau yang harus bagi dia, selepas daripada dia bertayammu, setiap perkara yang harus, dengan sebab mandi, harus kepada dia. Jadi, orang berjunuk. Dia berjunuk. Selama mana dia tidak mandi, ada perkara yang diharamkan. Orang yang haid. Darah bererti. Selama mana dia tidak mandi, ada perkara yang diharamkan. Apabila dia mandi, maka perkara-perkara yang diharamkan, kerana berjunub kerana haid boleh dia buat maka apabila dia bertayamum ketika cukup syarat dia maka setiap perkara yang diharuskan kepadanya dengan sebab mandi harus kepadanya dengan sebab dia bertayamum maksudnya apabila dia bertayamum benda hak yang diharamkan kepada dia dia boleh kan nah ini ayat gitu je itu maksudnya wayastabihu bil junub wal haidu ma yastabihani bil ghusl dan harus nah dengannya dengan tayamu oleh orang yang berjunub orang yang haid ma setiap perkara ma isim mausul uh, min siril umum setiap perkara yastabihani yang harus keduanya dengan sebab mandi uh, jadi setiap perkara yang diharuskan uh, apabila dia mandi uh, asalnya benda tu tak boleh buat apabila dia mandi wajib maka boleh buat maka kalau tak ada air dia bertayamum Setiap perkara hak yang diharuskan kepadanya setelah daripada dia mandi, diharuskan di kepada dia juga setelah daripada dia bertayamu. Okey, boleh faham kan? Itu maksud dia. Faham tak, Mi? Ha, itu maksud, وَيَسْتَبِيْحُ بِهِ الْجُنُبُ وَالْحَائِضُ مَا يَسْتَبِيْحَانِ بِالْغُسْلِ فَإِنْ أَحْدَثَ بَعْدَهُ حَرُمَ عَلَيْهِمَا مَا يَحْرُمُ بِالْحَدَثِ الْأَصْغَرِ Fa'in ahdatha Maka jika berhadath oleh keduanya Maksudnya orang yang berjud dan orang yang haid Berhadath Jadi maksud dengan berhadath di sini berhadath kecil Ba'dahu ba setelah daripadanya Setelah daripada tayamum ha, Lepas daripada dia tayamum Ganti dari bagi mandi Tiba-tiba dia ketuk Ketika tu haram ma haram ke atas keduanya ma yahrumu bil hadathil asghar perkara hak yang haram dengan sebab hadas kecil Okey, boleh boleh faham. Boleh faham kan? Okey, sekarang ni gini. Katakanlah ha, Ustaz Amin. Uh, dia berjunub. Nak kata dia datang haid, tak boleh sabar lah. Kena kata sazah, kalau datang haid. <laughs> Ustaz mana datang haid? Okey. Kata dia ber berjunub. Ha, sebagai contoh berjunub. Air tak ada. Air tak ada. Maka, dia nak semayang awak kena mi? Tayamu. Tayamu sekali ke dua kali mi? ni lah apabila dia tayamu untuk mengangkat hadas benda uh, uh, untuk mengharuskan sembahyang dia panggil tayamu untuk mengharuskan sembahyang sebab tayamu dia tidak mengangkat hadas kena ingat ah tayamu dia tidak mengangkat hadas uh, dia tayamu dia tidak mengangkat hadas sebab itulah apabila ada air mesti kena berwuduk ataupun mandi wajib semula okey boleh ha hmm. okey tayamu dia bertayamum Tayamum untuk mengharuskan sembahyang Nampak kan? Dia mengharuskan sembahyang. Jadi, apabila dia bertayamu untuk mengharuskan sembahyang sebagai contoh, maka boleh dia sembahyang. Sebelum daripada dia bertayamu, setiap perkara yang diharamkan kepada orang yang berjunuk, diharamkan kepada dia. Sebab dia berjunuk. Tuh. Apabila dia bertayamu, maka perkara yang diharamkan kepada orang yang berjunuk, Lepas dah lah. Tak ada lah. Sebab tayamu ni ganti daripada ganti mandi. Lepas daripada tu dia ya ketuk pula. Ha. Huh. Ketuk. Senap beruk. Ha. Hmm. Makan wapelang lah banyak sangat. Contoh. Okey ketuk. Jadi apabila ketuk maka berlaku hadas kecil. Okey nampak kan? Ketuk berlaku hadas kecil maksudnya batal tayamu. Ha. Ha. Maksudnya nak ayat-ayat gitu lah. Tapi adakah kembali kepada perkara yang dilarang orang yang berjunub kepada dia ataupun hanya berkait dengan apa hak yang dilarang kepada orang yang berhadas kecil hanya berkait dengan apa yang dilarang kepada orang yang berhadas kecil itu maksud fa in ahdatha dia kalau ahdath dia mutlak tanpa dia mendatangkan qa'id kecil ke besar maka dia kembali kepada hadas kecil fa ahdatha ay hadathan asghar hadah kecil ba'dahu ay ba'da tayammum haruma alayhima ma yahrumu bil hadath al asghar baik maksudnya no, no, baca Quran tak ada masalah Okey abi katanya walil ajzi asbab dan lil ajz lemah kan tadi kan syarat yang ketiga lemah daripada guna air kan nah, lemah saat ni tu ada beberapa sebab ahaduha yang pertamanya adalah faqdul ma tak ada air tak ada air tak ada air okey abi Katanya fa in tayaqqana adamu tayammama bila talab. Maka jika yakin tidak ada air, maka dia tayammum tanpa melakukan pencarian. Talab ni tanpa perlu cari. Dah yakin dah tak ada air, tak perlu cari-cari. Ha, baik. Tapi wa in wujudahu sekiranya tawahum beranggapan ada air. Air rasa macam ada air. Wajib kena talab kena buat pencarian kena cari air Jadi sekarang ni uh, di antara sebab lemah adalah tidak ada air Tidak ada air tu antara sebab lemah daripada menggunakan air Okay, boleh faham Jadi mesti kena yakin tak ada air Kalau dia yakin tak ada air ha, maka tak perlu cari tapi kalau dia tak yakin tak ada air maka dia kena cari dulu Ha mesti kena cari hukum cari adalah wajib Mesti kena cari. wajib kena cari. cari kodoh mana? Nanti kita akan bincang. ataupun dia akan sebut lepas daripada ni. dia panggil sekodoh haddul ghaudh nama dia. Kita haddul ghaudh. Dia lain daripada haddul qurbi. Dengan, lepas tu lain daripada haddul bu'adi. Dia ada tiga. Haddul ghaudh, haddul qurbi, haddul bu'adi. Nanti kita akan tengok lepas daripada ni. Boleh ingat tak Mia? Had al ghaudh Katanya fa in tayaqqana adamu <coughs> tayammama bila talab. Kalau yakin dah tak ada air, dia tayammum tanpa melakukan proses pencarian. Tak perlu cari-cari lah. Dah tak ada dah air, eh, yakin tak ada air. Tapi kalau dok yakin tak ada air, mesti kena cari dulu. Sebab dia tayammum kerana tidak ada air, mesti kena yakin tak ada air. Selama mana tidak yakin tak ada air, ha, tidak yakin tak ada air, maka mana boleh dia nak tayammum kerana tak ada air. Faham? sebab Allah Ta'ala kata begitu dalam Quran. Fa'illam tajidu. Kalau sekiranya mung tidak dapati air. Baru dah fatah tayammah, um, tayam mung Yakin tak ada air, maka baru boleh tayammah. Selama mana tidak yakin tak ada air, maka kena usaha cari sehingga yakin tak ada air. Okey, luah mana kawasan kita cari? Atas bumi memang ada air ya. Kalau tak ada air, nak hidup mana kan? Mesti ada air lah. Kawasan hak kita duduk tu lah. Kawasan mana? Nanti kita akan tengok lepas pada ni wajib wajib talabuhu wajib cari je min rahlihi daripada tempat tinggalnya ha, dia rahal ada beberapa makna antaranya adalah maskan ha, kediaman dia ha, cari daripada kediaman dia ha waruf qatihi boleh baca warif qatihi boleh baca waruf qatihi bitathli boleh baca tiga dan teman temangnya ha, teman-teman hak yang sekali dengan dia dalam rombongan hak dalam musafir dia ha. cari belaka teman-teman dia hatta bahum sehingga uh, merangkumi akan mereka itu cari belaka biar uh, biar cari belaka uh, kalau temang dalam 100 orang cari belaka dalam 100 orang uh, merangkumi belaka uh, tapi bukanlah mesti kena kita tanya seorang-seorang bukan uh, Misalnya misal ada belaka sini orang dengar eh siapa di kalangan kita ada air eh orang dengar belaka okey memang ada dah uh, tak ada senyap tak ada seorang kau kata ada air baik hatta yastawibahum kena cari belaka au la yabqa min al waqti illa ma yas'u salah ataupun tidak berbaki daripada waktu melainkan barang yang ini kadar yang telus untuk sembahyang jadi dia cari tapi kalau cari belaka gak hmm, habis waktulah. tinggal 10 minit lagi orang ramai duk situ lagi situ lagi oh cari belaka dak dah maka kata ulama semayang sebab tak ada, waktu, tak ada tak ada masa dah untuk dia cari nak habis dah waktu baik katanya wala yajibu talabu min kulli wahidin bi ainihi. tidak wajib cari daripada setiap seorang bi ainihi. bukan setiap seorang ke cari tanya orang tanya ni kalau satu orang setiap seorang bukan tak wajib gitu hmm. kalau nak buat tak ada masalah tapi tidak wajib siapa tahap tu bal yunadi bukan dia yunadi menyeru ha, dia kata mana ha, laung cakap kita laung Ah, ha, tidak lau Mengangkat meninggikan suara orang. Man ma'ahuma? Siapa ada air? Man siapakah ma'ahu bersamanya ma'un air? siapa ada air? Walau bisaman walaupun dengan bayaran. Ha, tapi bayaran hak yang wajib kita kena keluar bayaran kalau air itu dijual dengan harga yang berpatutan. Maksudnya tidak lebih daripada harga pasaran. Ah ha, kalau lebih daripada harga kebiasaan maka tidak wajib kita beli air tersebut. Hmm. Patu thumma yang hur. kemudian dia memandang. Hawalaihi. Lang kena baca bagi datang ha. Hawalaihi sekitar dia. Kiri kanan depan belakang. In fi ardin mustawiyah. Jika dia berada pada tempat ardhin tempat mustawiyah hak yang sama. Ha, tanah rata gitu Ah ha, dia tengok keliling depan belakang tengok belakang Wa illa dan jika tidak wa illa bukan makna melengkang wa illa wa illa dan jika tidak dan jika tidak dia berada pada bumi hak yang rata. Wa illam yakun fi ardhin mustawiyah tu makna wa illa wa illa tu ambil pada kata kana fi ardhin mustawiyah wa illa ay wa illam yakun fi ardhin ambil kana tukar kepada yakun lah wa illam yakun fi ardhin mustawiyah ya salah gitu tapi buang yakun fi ardhin mustawiyah pakai illa gitu je Sekiranya dia saat itu tidak ada pada bumi yang rata. Contoh bukit ke, bumi hak yang cerong ke kira, kira lah Taraddada. berulang alik ia ya. ila haddil ghaudh kepada hak ghaudh. Hak ghaudh ni maksudnya hak ghaudh. Wa iaitu hak ghaudh bihaitsu ay makanun. Tempat bihaizu. sekira kira ma law istaghatha bi rifqatihi ma ishtighalihim bi wa af'alihim la aghathu sekiranya kalaulah dia meminta pertolongan dengan kawan-kawan ni, -kawan dia. dia pergi tempat tu kalau dia minta pertolongan dengan kawan dia ketika dia bahaya hak yang uh, menimpa dia uh, tengok kaki dekat celah kayu oi mari tolong akak eh kawan dia dengar Maksudnya tak jauh sangat ah. Ha? ha kalau duduk ke masjid tu, mulau panggil sini, dengar ni. Ha, sat duduk ke masjid, masuk TMG. Nah, ha, lepas tu kuci tak tahu paham mana Ustaz Ami buat balik. <laughs> Allah. Ha, lepas tu lau. Tak mai aku kuci. Dengar. Telefon dengar ah. Ha. maksudnya dengan tanpa menggunakan telefon dan seumpamanya. Faham? Maksudnya tak jauh mana Itu Tu had ghaus. Jadi orang tu kalau dia minta pertolongan dengan kawan dia, kawan dia mampu tolong. Mampu datang. Ha, sekiranya meminta pertolongan dengan kawannya, ma'ashtiqalim. Ketika mereka itu sibuk. Bi'aqwalin dengan perkataan mereka itu duduk buah. Wa'af'alim. Perbuatan mereka itu Duk main geng. <laughs> main geng sama kita ni, <laughs> main geng. baca WhatsApp. Duk layan Facebook. Eh. Ha. <laughs> la'aghathu ha, kalau zaman dulu dia masuk musafir ni berhenti satu tempat di RNR tu ha, um, berhenti satu tempat buat persiapan makanan nak makan ha. La agathu. la uh, lam lam li tu Agathu. lam li tawkid adalah fa'il madhi dan saya mereka itu akan membantu ha. mereka itu akan membantu dia itu ha. aghathu kalau dia minta pertolongan sahabat-sahabat uh, dia, kawan-kawan dia, walaupun sibuk dengan cakap, sibuk dengan ada perbuatan masing-masing, pekerjaan masing-masing, mereka itu akan beri pertolongan sebab dengar. Uh, sebab dengar. Itu uh, dipanggil hak gawth. Uh, jadi hak gawth uh, lebih kurang 300 ke 400 hastif. Itu uh, lebih kurang daripada 300 ke 400 hastif. Uh, lebih kurang dalam uh, hampirlah 200 meter. Ha, lebih kurang gitu je Ha, 300 dengan 400 hasta ni tak jauh. Ke jauh ke Tak jauh kan? Tak jauh. Kan? Ha, jauh. Uh, lebih kurang dalam. Benda. Sini sampai kat jalan tu je. Kat jalan tu. Sini. Seka, 2 eka, tanah, 3 eka, 4 eka gitu. Lebih kurang. Kira sendiri lah. Esok pergi ukur. Pak Yoh, kau kita nak sebut. Tapi wajib dia gi saat ni tu sekoda tu gi ulang alik saat ni tu illam yakhaf darara nafsin jika tidak takut ia tidak bimbang ia mudarat diri dia kalau bimbang mudarat diri dia ke sana ada ular ke ha, ada rimah ke atau dak okay kiralah yang penting dia hak yang boleh memberi mudarat kepada diri au malin ataupun harta dia kalau dia tinggal pergi cari bahan kau orang bahan, bahan harta dia au saida so jabalan qariban ataupun dia naik jabalan Mende uh, bukit hok yang dekat. Ah, ha, bukit hok yang dekat ni naik tengok atas naik atas bukit pusi. Dia bukan mistigi Bukan mistigi Maksudnya okey katakanlah 300 hasta sekeliling gitu kan. Okey jalan lima jarak, nampak. Oh, tak ada benda ni tu. Nampak oh tak ada benda. Oh nampak oh tak ada benda. Baiklah tu. Bukan mistigi sesa. <laughs> Setiap langkah. Cek cek air. Ha, bukan gitu. Ha, cukup melalui pandangan pandangan mata sahaja baik katanya wajib ayyaka attadabu ba'da dukhulil waqti dan wajib bahawa berlaku terjadi talab cari air saat ni tu selepas daripada masuk waktu ha dia cari air mesti lepas daripada masuk waktu sebagaimana tayammum selepas daripada masuk waktu cari air pun lepas daripada masuk waktu nah ha, nampak boleh faham Maksudnya kalau dia cari air sebelum daripada masuk waktu, lepas daripada masuk waktu, kalau ada dalam hati dia kemungkinan ada air kawasan ni, dia kena cari mula Okey, nampak? Oh, kalau yakin dah, cari memang cari teruk dah sat ni. kawasan ni, kawasan yang had al-ghawth, habis aku laqah se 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 se. Tapi aku cari sebelum masuk waktu lah. Lepas masuk waktu cari pula. Oh, tu panggil tahsilul hasil. Nampak kan? Jadi maksudnya lepas dia masuk waktu. eh kada situ. Ah kena cari mula. Kena cari, cari mula. Okey boleh faham? Ah kena cari mula. Jadi mesti kena cari saat ni selepas daripada masuk waktu. Sebab ni syarat mesti kena cari selepas daripada masuk waktu. Kerana tayamum. Ha, tengok. Tayamum mesti dilakukan setelah daripada masuk waktu. Okey. Tayamum kerana tidak ada air kerana tidak ada air. Maka untuk menyabitkan tidak ada air adalah mesti dilakukan setelah daripada masuk waktu. Kita nak menyabitkan syarat kita boleh tayamu mesti kena melakukan hal tersebut setelah daripada masuk waktu. Okey, fa in talaba fa lam yajiduhu wa tayammama. Okey, ni habis-habis itu ah. Ha? Tiba-tiba dia nak cerita kan? Eh? masuk waktu sembahyang yang lain masuk sembahyang lain pula dah sanifudhu fadu asah tapi dia masih berada di situ adakah wajib dia kena cari semula sebelum daripada dia tayammum kali kedua ataupun mada dengan pencarian yang pertama hak yang dia cari sebelum daripada mada uh, uh, tayammum untuk sembahyang fardu zuh sekali lagi sekarang ni dia tayammum untuk semayang fardu zuhur. Dia bermusafir, dia berhenti dia satu sepat, air, air, tak ada. Dia cari-cari, cari-cari, tak ada air, dia pun tayamum. Okey, dia telah melakukan pencarian sebelum dia, tayammum. tayamum untuk semayang fardu zuhur. Tapi dia rehat situ, siapa ke masuk? So, adakah? Okey, adakah? Soalan ni, adakah wajib dia kena cari semula? Sebelum daripada dia tayamum untuk semayang fardu asar. Okey. Ini dia nak bincang. Katanya dah talabah maka jika dia cari dah falam yajiduhu dia tidak jumpa air. Patu watayaman ma ditayamulah. Patu wa maka sama wadhi'ahu dia berhenti di situ. Nah pada tempat tersebut dia duduk situ. Wa arada fardhan akharah. Patu dia nak sembahyang fardu yang lain. Arada berkehendak dia akan fardu yang lain. Nak sembahyang fardu asar pula sebagai contoh. Baik, adakah wajib kena cari mula? Katanya gini fa illam yahduth ma yuhimu ma'an maka jika tidak berlaku perkara hak yang memberi waham memberi suatu tanggapan ada kemungkinan ada air wakana yang telah adalah ia yakin ia al adam tak ada air talab dengar cari al awal yang pertama cari yang pencarian yang pertama memang yakin tak ada air dah dan tidak terjadi benda hak yang mendatangkan kemungkinan ada air Maka ketiga tu tayammum bila qablabin. Ha, dia boleh tayammum tanpa membuat pencarian. Tapi wa illam yatayaqqanhu. Dan jika tidak yakin. Ai. Ke ada air pula ha? ah situ. Ha gitu. Ha, tak yakin. Tak yakin tak ada air. Ha tu wa illam yatayaqqanhu yatayaqqanhu al-adam. Tidak yakin akan tidak ada air. Awajadama yuhimuhu ataupun dia mendapati perkara hak yang memberi waham, memberi satu tanggapan ada air. Contoh ke sahabin seperti awang air. Kenapa awang hitam lalu kau tu ke? Ada hujan situ saat ni. Warak bin. Ataupun satu rombongan. Ay, ada rombongan nampak situ. Oh. Ada rombongan situ. Takut ada air dengan dia. Ketika itu wajib apa bulan? Illa min rahli. Wajib. Ha, cari al-an sekarang. ni cari pula. Untuk kali yang kedua. Illa min rahli. Menangkan daripada keriamannya. Kediamannya tak boleh carilah. Nah, kediaman tak perlu cari kalau dia yakin tak ada air dalam kediaman. Okey, gini je sebenarnya. Dia nak cerita, ni mudah je sebenarnya. Di sekarang ni, sebelum daripada tayamu, mesti kena tolak. Kena cari air supaya diyakini tak ada air. Sebab dia tayamu kerana tak ada air. Okey, sebelum daripada dia tayamu, kena cari air. Apabila yakin tak ada air, maka boleh dia bertayamu. Masuk fardu yang lain. Adakah kena buat pencarian yang kedua? Tak, kalau sekiranya dia masih lagi yakin, memang tak ada air. Kalau aku cari, memang tak ada. Tak. Perlu tak buat pencarian? kedua, ketiga tak perlu dah. Tapi lepas daripada dia t benda semayang, lepas tu nak, nak semayang baru, eh, ada mungkin rasa macam ada air. Sebab tengok orang ramah, tengok bunyi bunyi, ciok, ciok, ciok situ. Tengok, oh, ni warna, banyak-banyak orang, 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 di nu. Biasa kawasan hijar tu, banyak air lah situ. Kebiasaan kan? Oh. Ke ada air? Okey, ketika tu kena cari mula. Nah, gitu je nak kabur. Nah, mudah je. تبكتني وإن تيقن وجود الماء على مسافة يتردد إليها المسافر للاحتطاب والاحتشاش وهي فوق حد الغوث أو علم أنه يصله يصله بحفر قريب وجب قصده إن لم يخف ضررا وإن كان فوق ذلك فله التيمم أوكي له Dan nanti kita akan sambung semula pada minggu-minggu akan datang. Kita ada soalan tak? Ada dua soalan. Okey, nanti kita tengok soalan dulu. Kita berhenti dulu ni. Wallahu subhanahu wa ta'ala 'ala adha wa'lam. Ah, uh, kita berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala agar Allah subhanahu wa ta'ala memberkati majlis ilmu yang kita adakan pada malam yang mulia ini dan semoga Allah Taala mengurniakan kepada kita ke keikhlasan pada perkataan kita dan perbuatan kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi manfaat kepada kita dengan apa yang kita bincangkan pada malam yang mulia ini. Wallahu subhanahu wa taala a'la wa a'lam sallallahu ala, ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.